Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Rahim dari AR Speed World. Hari ini kita buat special offer kereta mewah harga murah ya. So nampak ya, BMW 7 Series ni pun 39. Kita ada Audi S5. Okey, yang ni Audi A4 pun kita nak jual harga RM59,000. BMW F10 special offer. Yang ni pun kita bagi harga RM50,000 saja ya, RM50,000 saja. Okey, Mercedes AMG line. Panoramic roof. Yang ni pun cantik kereta ni ah, macam baru lagi tahun 2015 pun. Saya bagi RM69,000 saja. Mercedes E250 pun saya bagi harga bawah RM50,000 saja. Okey, kita bagi special offer. Yang mana tengok video ni, okey, siapa cepat dia dapat nombor plate JSJ400, harga RM39,900. Yang mana nak dapatkan harga ni wajib kena subscribe channel ni, like dan komen, share video ni dekat WhatsApp nombor di bawah ni, baru dapat harga ni. Harga RM39,900, murah bos, murah. Okey, yang ni Mercedes Benz CGI, okey, C200 ya. Okey, C200 1.8 liter tahun 2012 pun saya nak jual harga RM49,000. Audi A4 S-Line sekali nombor jalan 45 pun RM39,000. Passat 2013 kereta cantik cun-cun, harga RM29,000. Okey, kalau nak murah boleh ambil yang ni pun, sama tahun 2013 pun harga RM20,000. Sama tahun harga murah, siapa cepat dia dapat. BMW E60 M Sport dah. Ah, ini bukan biasa-biasa, M Sport pun RM20,000 saja. Murah bos, murah murah murah. Barang ni semua cantik ya. Ah, bukan ada problem ke tak. Enjin okey, gearbox okey, tak ada masalah. Datang kedai. Okey, kejap lagi saya akan review satu persatu. Sabar ya. Okey. Kalau tak minat kereta-kereta Conti, nak kereta Jepun, nak Honda, nak Toyota, bukan tak ada, ada. Camry ni termurah di Malaysia. Ni kereta 2009, bukan 2007. Yang ni semua harga offer. Ini barang 2009 pun saya bagi harga RM20,000. Kereta cantik macam ni RM20,000, mana nak dapat. Honda Accord pun cantik barang, okay, cak original yang ni, harga RM20,000 saja. Okey. Yang ni 25. Accord 2.0 ni 25. Ni semua murah. Yang mana murah saya cakap murah, yang mana mahal saya cakap mahal. Okey. Ha, dekat kedai kita tak ada semua barang murah, tak ada. Ada barang murah, ada barang mahal. Okey. Yang ni semua murah. Cuma satu ni mahal sikit. Sebab kita ambil memang tinggi. Kita tengok kereta ni pun dah jatuh cinta. Harga ni memang owner nak tinggi, so kita pun ambil tinggi. Yang ni harga keras sikit. Tengok video ni sampai habis, saya bagi tahu harga kereta ni. Okey, ini kereta macam mafia eh. Honda Accord mafia. Yang lain semua tu standard-standard biasa-biasa je. Ha, yang ni memang kereta ni memang kereta, nampak pun tengok body pun dah gangster sangat dah ni. Okey. Kalau tak minat yang ni, kita ada Mitsubishi Lancer Sportback. Oh, kereta padu ni. Barang limited, tak banyak. Ini barang memang tak banyak eh. Memang tak banyak. Sekarang kalau dekat used car, dekat Malaysia ni, tak sampai 5 biji eh. Tak sampai 5 biji yang orang jual. Cuba cari. Okay, dekat muda pun dalam 2 ke 3 je ada. Itu pun banyak dah jual. Ini barang harga RM39,000. Harga jackpot ni. Okay, kalau nak murah, ah, ini macam mana? Ini Mitsubishi Inspira. Ah, dia logo Mitsubishi, so jadi Mitsubishi Inspira. Ni Proton Inspira. Okey, harga RM20,000. Honda Civic FD 2.0 liter pun harga RM30,000. So ada banyak lagi kereta. Sekarang kita review kereta ni satu persatu. Okey. So, ada yang berminat tak dalam video ni? So, sekarang saya nak review kereta ni satu persatu. Kita akan review luar dalam. So boleh tengok kereta ni cun ke tak cun.
Kalau ngam, boleh beli. Okay. So, sekarang kita mula dengan Audi A7. Ha, inilah kereta Audi A7. Okay, tahun kereta 2011. Masuk Malaysia 2013. Ini kereta UK spec eh. Ha, UK spec. Kereta ni masa baru dulu harga dia 600 lebih ya. 600 lebih. Okey, enjin 3.0 liter V60 FSI. Enjin supercharger. Yang ni turbocharger, yang ni supercharger. Kereta ni kosong hingga 100 dalam 6.2 saat dah. 6.2 saat. Okey, yang putih tu 5.2 saat. Ah, putih tu lagi laju. Okey. So, kereta ni dia datang dengan spok rim ABT. Okey, tengok rim dia saiz 20 inci ya. Ah, ini memang rim original lah, rim original lah, bukan rim cap ayam. Okey, disc dia pun besar. Okey, ni kereta memang kereta kena power lah. Tengok bahagian belakang eh. Ah, ni bahagian belakang kereta ni memang seksi habis, memang saya minat. Kalau kita tengok dengan Audi A6, belakang dia dia biasa-biasa je. Walaupun kereta ni dulu mahal, tapi belakang tak garam. Okey, A5 pun boleh lagi, tapi A7 ni kereta memang kereta yang power eh. Ah, dulu siapa beli kereta ni, semua kereta-kereta orang-orang kaya lah. Ah, menteri ke, orang anak datuk ke, datuk ke, datuk seri ke. Ah, orang biasa macam kita ni pun memang saya pun tak belilah sebab harga dia sangat-sangat mahal. Okey. So, sekarang second hand barang ni walaupun second hand tapi harga dia pun masih ada lagi. Okey, sebab barang ni tak banyak. Dekat kedai lain ada orang jual 80 lebih, ada yang jual 90 lebih, ada lagi jual 100 lebih ya. Kami nak jual 59,000. Okey, siap tukar nama, siap Puspacom. Tak ada charge processing fee. Okey, kereta ni dalaman cantik. Ah, ni dalaman warna cerah ya. Sound system kereta ni boss lah. Ah, ni sound system bukan biasa-biasa. Seat kereta masih original, masih cantik lagi. Ah, kalau kita start, so dia punya screen naik. Full meter kereta ni nampak ya. MPH 180, kalau KM 350 ke 60 something macam tu. Okey, ni seat kereta. Nampak ya, kemas ke tak kemas. Ini quattro eh, all wheel drive eh. Ah, kereta ni all wheel drive. Ada yang berminat tak kereta ni? Kalau berminat, datang kedai, boleh beli, harga RM59,000. Ni kereta mewah. Okey. Boleh pakai ya. Kereta ni body dia sangat-sangat seksi ya. Body dia, belakang dia, dari depan belakang dia sangat cantik. Bagi saya kereta ni memang cantik. Okey. So, exhaust kiri kanan ada. Bunyi kereta ni macam bunyi kereta Ferrari ya. Ah, bunyi dia memang sedap ya. Ha, bunyi kereta ni memang macam bunyi Ferrari. Okey, dah settle. Sekarang kita tengok Audi S5. Okey. Ini bukan A5 ya. Ini original S5. Kereta memang cantik. Satu owner saja. Nombor plate FA8500. Spok rim size 19 inci. Okey, rim cantik lagi. Kita tengok bahagian dalaman. Ha, ni bahagian dalaman ah. Dalaman kereta ni kemas ah. Ha, memang kemas. So, ini seat S5, dia warna dua tone eh, hitam dengan merah. So nampak ya, steering pun S5, ada pedal shift, kereta sangat-sangat cantik ya. Sangat-sangat cantik. Full meter kereta ni pun sama 300 lebih ya, 300 lebih. Okey, yang ni pun UK spec punya kereta. So nampak pintu tak ada frame. Okey. V60. Ni bahagian depan. Tahun kereta ni 2011, masuk Malaysia 2013. Kereta ni walaupun tahun dia dah lama sikit, tapi kereta ni nampak macam baru ya. Ini kereta kita beli kereta second hand tapi kita dapat macam kereta baru. Yang ni kereta tak ada problem eh.
Okey, memang tak ada problem. A7 pun tak ada problem, S5 pun tak ada problem. Okey, harga RM79,000. Last offer RM77,000. Kalau nak murah lagi, boleh call nombor saya 017-2737-877. Kereta ni memang tak rugi. Okey, beli dan boleh pakai, tak ada masalah, enjin tak ada leaking, saya dah check habis. Okey. So muka depan pun muka facelift, cat pearl white, cat cantik. Barang ni tak ada komplain. Kita ada BMW F10. Okey. Yang ni harga RM59,000. Kita bagi special offer RM50,000 sahaja. Kereta number plate 1404. Okey, original M Sport dah, nampak ya. Bumper M Sport, sport rim M Sport. Okey, dalaman. Dalaman M. Steering M Sport, seat kereta ni pun M Sport. Cuma kita dah balut seat ni. Dia nampak lagi sport, hitam merah. Cun tak dalam ni? Cun ke tak cun? Yang ni kita buat balik pun 2000 lebih ya. 2000 lebih kita buat balik. So nampak ya, dia punya kereta steering ni siap ada pedal shift. Ni gear knob M Sport punya. So dalaman warna hitam, cantik sangat dah. Ini kereta full spec ya. Full spec. Seat belakang pun masih kemas. Semua okey, ekor belakang ada. Tahun kereta 2011, register 2017 ya. Ini 17 baru masuk Malaysia kereta ni. Kereta standard, okey, tak ada masalah, enjin okey, aircon sejuk, gearbox pun tak ada problem. Barang saya ni original M Sport dah. Ada kedai dia tukar bumper depan belakang, dia orang cakap original M Sport. Kena tengok betul-betul lah. Kalau M Sport steering dia lain, gear knob dia lain, seat dia lain, okey, body part dia lain, rim dia lain, suspension pun bawa sedap lagi, okey. Yang ni M Sport original. Harga murah ya, RM50,000 je saya jual. Okey. Tak minat BMW, tak minat Audi, minat Mercedes Benz. Ini barang harga memang murah. Mercedes Benz tahun 2015. Kereta cantik ya. Yang ni AMG line . Ini spek AMG line, grill AMG, bumper AMG, okey. Semua bumper ori AMG punya . Okey, nampak ya, ni lampu pun cantik ya. Lampu kereta ni memang nampak garang. Okey, waktu malam kalau kita buka lampu kecil memang cun. Okey, yang sebelah tu bukan facelift. Okey, yang ni facelift. Ini model Mercedes-Benz W212. Model tu pun W212, yang ni pun 212. Tapi model tu tu model lama, yang ni facelift. Ini 2015 baru keluar model AMG ni. Kalau 2010, 11, 12, 13, 14 paruh, ikut macam tu muka dia. Dia tak sama, tak sama ya. Muka tu dia baik-baik sikit. Ni muka garang. Ni muka garang sikit. Okey. So bukan lampu saja, dia punya sport rim pun sport rim AMG original. Kereta cat masih cantik. Ni full cermin panoramik. Okey. Bahagian belakang pun dia tak sama . So nampak ya, dia body chassis sama, tapi bumper belakang lain, lampu lain, lampu depan lain, ada barang sikit-sikit dia lain . Tak sama . Okey, lampu ni cantik ya. Ni lampu dalam dia hitam. Okey, ini E300, jangan ingat 3000cc. CC dia 2.1 liter. Okey, 2.1 liter. Cuma kereta ni BlueTEC hybrid. Okey, enjin diesel. Harga RM69,000 ni memang murah. Exhaust kiri kanan, cantik kereta ni. Okey. Dalaman boleh tengok sendiri. Cantik ke tak cantik? Tengok bang. Nampak ya? Ni steering AMG. Okey. Dalaman seat cantik. Ni bahagian dashboard semua macam baru. Kemas kereta ni. Kemas. Okey. Ni bahagian belakang. So kita tengok seat bahagian belakang. So kereta ada screen. Screen ni semua masih function .
Skrin bahagian belakang ni semua masih function. Seat pun macam baru. Kereta ni macam baru ya. Kereta ni macam baru. Okey, Mercedes nombor plate 1832 kita dah settle. Harga kereta ni bukan mahal lah. Harga ni sangat murah ya. Berbaloi sangat dah, sebab dulu kita beli barang ni 380 lebih punya barang ni. Sekarang kita dapat bukan 80 lebih ya, 69,000 ya. Okey, 69,000 ni pun saya bagi tukar nama free, Puspacom free, tak ada charge processing fee apa-apa pun. Okey, so harga ni cukup murah. Saya bagi kereta ni harga ni cukup murah, harga 69,000. Kalau tak cukup bajet juga tapi nak pakai Mercedes, bukan tak ada, kita ada. Ni ambil. Ini E250. Ini E250, enjin dia 1.8 liter CGI turbocharger. Ini enjin pun enjin padu . Ini model CGI . Okey, E250. So kereta ni pun dia bukan spek kosong. Kalau E250 dia full spek . Bumper belakang dia, dia macam ada diffuser, ada dua exhaust. Kat tepi ni bumper dia lain, dia ada side skirt. Okey. Dan dekat bahagian depan ni pun bumper dia cantik kemas. Siap ada daylight. Kalau E200 dia punya bumper biasa. Okey. Dia bumper biasa. Yang ni dia sport . Mercedes E250 CGI sport. Okey, yang sport saja bumper dia cutting handsome macam ni. Siap ada daylight macam ni. Okey, dekat bawah ni grill AMG . Grill AMG dah tukar. Harga kereta ni siapa cepat dia dapat. Okey. Harga RM49,000 ni harga last. Yang mana tengok video ni, kena subscribe channel ni, kena like dan komen. Saya bagi RM39,900. RM39,900 harga kereta, memang harga jackpot. Cat pearl white, okay. Rim AMG. Tapi kalau kita compare dua kereta ni, yang sebelah tu macam kereta baru, tak ada komplain. Okay, dalaman kereta tu cantik. Cuma dalaman kereta ni bukan tak cantik. Saya tunjuk. Okay. So yang ni door trim kemas. Seat dia pun cantik. Tak ada problem. Cuma nampak ya, sikit-sikit tu ada . Kita buat video ni, kita tunjuk terus terang. So nampak ya, dekat steering ni ada warna dia ada hilang sikit. So benda ni satu. Ni dua. Itu saja. So lain dashboard pun masih okey. Okey. So yang ni pun steering 3 batang. Yang tadi tu steering model baru. Ni steering model biasa. Okey, lain semua macam biasa juga. Tapi yang sebelah tu dalaman dia cantik sangat. Dalaman dia macam baru. Yang ni pun cantik, cuma sikit-sikit tu adalah biasalah benda ni. Okey. Kalau bagi RM49,000, saya buat balik macam baru. Saya tukar balik. Okey. Kalau bagi RM49,000. Kalau RM39,900 ni macam ni, macam dalam video ni. Kereta ni tak ada masalah . Enjin gearbox semua okey. So cat dia bukan cat baru, so ada calar-calar manja tu adalah sikit-sikit. So mana ada calar? Kat bumper belakang tak ada. Memang sikit-sikit lah nampak . Stone chip . Ada dekat sini. Sikit-sikit je. Tu perkara biasa lah. Harga memang murah. Siapa cepat dia dapat. Okey, market kereta ni ada jual 50 lebih, ada yang jual 49. Tapi bawah 40 tak ada lagi kalau E250. Saya yang jual. Okey, E250 yang condition cantik macam ni, si ada sport rim, okey. Hanya di AR Speedwell. AR Speedwell. Okey, kalau tak minat yang ni, nak Mercedes Benz yang kecil sikit, yang senang nak parking, selalu senang nak pakai, boleh ambil C200. Ini kereta sama condition macam yang QPA 1832. 1832 dengan nombor plate 6112 ni sama condition. Cantik sangat-sangat. Okey, ini model facelift . Lampu LED. Okey, lampu signal. Kereta cantik kemas macam baru. Cat kereta tak payah buat dah. Cantik sangat-sangat kereta ni. Okey, yang mana nak hadiahkan dekat ayah ke, dekat isteri ke, sesuai sangat dah kereta ni . Sebab apa? Kereta ni lah Mercedes Benz yang senang sangat jaga . Yang nak jaga ni senang sangat model ni. Model ni rotate pun harga murah, spare part pun harga murah, maintenance dia pun rendah sangat, minyak dia pun jimat, semua jimat.
Kalau kita compare dengan Audi ke BMW ke Mercedes S-Class ke E-Class ke, yang paling jimat model ni. Sebab tu harga kereta ni tak turun-turun lagi. Okey, harga dia dulu pun 200 lebih, sekarang kita dapat harga 49,000. Special offer 49,000. Yang mana dah subscribe, saya bagi free tukar nama, free puspakom untuk kereta ni. Harga 49,000. Siap tukar nama, siap puspakom, tahun kereta 2012. Okey. Rotek harga setahun pun RM278. Ha, ni untuk satu tahun. Wow, dalam dia cantik bos. Tengok dia punya door trim ni, tengok dia punya leather ni. Dalaman dia warna hitam eh, bukan warna cerah ya. Eh. Bukan warna putih ke warna krim tak. Tengok dashboard dia. Cukup mewah ya, cukup mewah. Okey, dekat sini pun semua masih function. Benda-benda ni selalu dah pecah, dah rosak, dah hancur. Yang ni semua cantik. Okey, gear knob dia cantik. Tengok steering dia masih kemas. Seat tak ada koyak ya. Kereta ni sangat cantik, ada langsir automatik dekat belakang. Okey. Kereta ni siapa cepat dia dapat. Okey, siapa cepat dia dapat, sebab barang ni sangat-sangat cantik ya. Sangat-sangat cantik. Okey. Masuk video je, datang je beli terus. Jangan tunggu. Serius cakap, jangan tunggu. Boleh cari kereta ni dekat tempat lain. Harga mungkin boleh dapat tinggi sikit. Tapi condition kereta macam saya ni, pergi dekat used car lain, tengok dulu, test drive dulu, lepas tu last kali baru datang tempat saya. Lepas tu test kereta saya. Kalau kereta saya ni macam kereta baru, baru beli. Kalau rasa kereta ni macam ada masalah, buka YouTube, komen dekat bawah. Kereta ni tak cun lah, apalah. Boleh komen. Kita komen tak ada tutup dekat YouTube. Okey, semua orang boleh baca. Okey. So barang ni semua cantik ya, semua cantik. Tak ada yang tak cantik. Okey, semua ni cantik. Bukan ni saja ya. Audi A4. Nombor plate 45. Tahun kereta 2008, register 2013. Nombor plate bagi sekali 45. Yang ni model S-Line original. Sport rim S-Line. So nampak ya, emblem S-Line. So yang ni dalaman, plastik pun tak koyak lagi ya, plastik pun tak koyak lagi. Okey, dashboard cantik. Kereta ni ada pedal shift. Okey, ni bahagian seat S-Line eh. Untung eh kereta ni ya, barang cantik ya, barang cantik. Okey, aircon sejuk, engine okey, gearbox okey. Cuma seat kereta ni bukan full leather ya. Dia separuh leather, separuh fabric. So dekat tempat fabric tu, dia nampak macam warna dia tak cantik. Sebenarnya design dia macam tu. Okay, design dia memang macam tu. Dia bagi warna pudar-pudar, bukan warna gelap eh. Harga RM39,000. Kereta ni harga boleh nego. Harga boleh nego. Boleh call nombor di bawah ataupun datang kedai beli pada bulan ni. Okey, Audi ni harga RM39,000. Sama juga siap tukar nama, siap puspakom. Okey, so dengan harga bawah 40K, kita ada Audi, ada Merc. Boleh pilih. Yang tu pun 1.8 liter enjin turbocharger. Yang ni pun 1.8 liter enjin turbocharger. Tapi kereta ni gearbox dia 8 speed dah. Ah, yang biru ni dia orang cakap kereta performance lah. Yang ni S-Line original. Nampak ya, bumper S-Line lah. Siap ada diffuser dekat belakang. Nombor cantik ya. Nombor kita bagi sekali ya. Nombor bagi sekali. Harga bawah 40K. Dapat kereta cantik macam ni, rugi. Datang kereta terus beli je. Jangan tunggu. Okey. Nak tahun kereta yang baru tapi harga nak bawah 30K. Ada. Boleh ambil Volkswagen Passat TSI. Ramai tak kenal barang ni ya. Barang ni sebenarnya turbo charger dia sama macam turbo Audi ya. Okey. Dia lebih kurang sama ya. Dia orang macam adik-beradik ya. Okey, kalau kita buka bonet kereta ni, kita tengok turbo dia, dia ada cop logo Audi dan logo Volkswagen. Ha, lebih kurang sama saja kereta ni. Spare part dia dua-dua lebih kurang sama saja. Tapi harga dia jauh beza. Ha, pas Audi ni 2008. Passat ni 2013. Ya. 2013 harga lagi murah.
29,000 sahaja. Saya nak jual 29,000 sahaja. Kereta cantik bos. Cat cantik. Rim original, kemas. Tengok bahagian dalaman. Ha, bahagian dalaman. Tengok dia punya steering dia ada pedal shift. Tengok mileage kereta ni sangat-sangat rendah. Okey, kereta ni siapa beli memang untung sangat dah. Sebab sangat cantik ya. Interior semua warna hitam ya. Interior semua warna hitam. Tengok dia punya seat kereta ni, kemas. Dan kereta ni safety dia pun bagus ya. Sebab airbag dia banyak ya. Airbag dia depan dua, dekat seat sini ada, okey, dekat pilah tu ada. Memang banyak eh. Tak silap saya 6 ke 10 airbag. Ha, memang banyak sangat airbag ya. Okey. Kereta ni memang safety dia nombor satu lah orang cakap. Okey. So nampak ya, dekat tepi ni pun ada airbag. Ha, dekat belakang ni pun ada airbag. Leather seat dia cantik. Aircon belakang ada. Bang, tengok bang, kereta second hand. Tengok dia punya leather ni. Okey, tengok dia punya armrest ni. Cantik bos. Selalu benda-benda ni semua dah pecah dah. Dah patah dah, dah repuk dah. Ah, ni semua tekan je, dah boleh buka. Semua masih function. Condition kereta ni memang 9/10. Okey, 9/10. Kereta bawa sedap, aircon sejuk, mileage kereta ni sangat-sangat rendah ya. Ah, mileage kereta ni sangat-sangat rendah. Kereta macam baru. So nombor plate W1970M, harga RM29,000. Yang mana berminat nak beli Volkswagen Passat TSI turbocharger, datang kedai boleh beli ya. Okey, datang kedai boleh beli, tak rugi. Barang ni sangat-sangat cantik, sangat-sangat dah. Kita tengok bahagian belakang ni. Ha, dia buka macam ni saja. Okey. Bersih bos. Kereta ni sangat-sangat bersih ya. Tengok kapek dia semua macam baru. Okey. Kalau rasa RM29,000 ni tak cukup bajet. Okey. Ni memang dah murah habis saya jual. Okey, kalau ikut used car ni, market ni kita boleh jual 30 lebih. Ikut condition ya. Okey, sebab condition kereta ni sangat cantik. Sangat-sangat cantik, tak ada kos. Beli terus pakai. Tak perlu repair. Memang tak perlu repair. Kereta semua ni, abang jangan ingat kereta ni temperature naik ke, gearbox tak masuk ke, ataupun kereta ni keluar asap hitam lah, hijau ke, merah ke, pink ke. Tak ada ya, semua kereta ni datang kedai boleh check. Okey, AR Speed World ni tak tipu orang. Jangan risau. Tak tipu orang. Okey. So kereta ni sangat-sangat cantik. Kalau nak murah, boleh ambil Volkswagen yang sebelah ni. Tahun sama. Hitam ni pun 2013. Warna ni pun 2013. Nombor plate 8936. Okey. Kalau saya memang ambil hitam. Okey. Hitam dia sangat cantik. Yang ni bukan tak cantik. Kereta ni pun tahun yang sama, enjin okey, gearbox okey. Cuma masalah dia, tak ada masalah. Cat semua cantik. Cat bonet cantik, fender cantik, sini cantik, bumbung cantik. Okey. Hanya dekat bonet belakang saja, dekat sini pun cantik. Ah, dekat sini dah pudar sikit. Sebab saya tanya kat owner kenapa cat belakang pudar. Dia cakap dia parking kat rumah, sampai sini dah kena matahari dah. Sampai sini dalam ni tak kena matahari. So itu punca cat dia pudar. Kereta tak ada accident. Saya dah check habis. Okey, saya dah check habis semua original, cat original lah. Ini barang cat ori bang, bukan cat baru. Okey, cat ori ya. Harga RM20,000. Okey. Nak ambil Volkswagen ke BMW? Tahun Passat ni 2013, BMW ni tahun 2007. Register 2012. Kereta nombor plate 4771. Exhaust belakang dah buat. Okey, bumper M Sport. Sport rim and sport original. Dalaman kereta ni lah yang paling mahal. Okey. So tengok ya, ini steering M Sport yang mana pakai BM, dia orang tahulah. So steering M Sport ni dia pegang sedap. Okey, ada logo M. Dia punya seat pun seat M Sport. Okey, doorstep M Sport.
So dalaman tengok ya, cantik ya kereta ni, kemas. Memang kemas bos, memang kemas. Okay, so ni bahagian depan. Cun ke tak cun tengok sendiri. Ini barang dulu semua harga 300 lebih ya. Dulu sangat mahal. Okay, BMW ni boleh beli. Sebab apa? Kereta ni tahun 2007. Okay, lagi satu yang ni M Sport original, bukan convert dah. Ah, bukan convert. Okay, BMW ni E60 ni memang untung siapa yang beli. Sebab apa? Harga murah, RM20,000. Satu lagi barang ni M Sport original. Okay, nombor 2, grill depan dah tukar. Cat kereta ni sangat cantik. Tayar pun baru, 4-4 tayar bunga tebal. Dalaman seat tak ada koyak, luar pun cantik. Okay, lagi nak kata kelebihan dekat kereta ni banyak sangat. Barang bawa sedap, aircon sejuk, enjin okey, gearbox okey. So nak kata komplain tak ada. Barang saya tak ada komplain. Kalau ada komplain, memang saya boleh bagi murah. Ha, tapi kereta ni RM20,000 ni harga memang murah. Beli kereta ni boleh pakai, boleh pakai lagi, jangan risau. Cukup time servis minyak hitam, minyak gearbox, tak ada masalah. Okey, sebab yang ni 2.5 liter. 2.5 liter boleh pakai. Okay, kita dah settle kereta Continental, kereta mewah. Okay, so ada juga yang minat Toyota dengan Honda saja. Dia tak minat Audi, tak minat BMW, tak minat Mercedes. Dia cakap kereta ni semua sakit kepala punya kereta. So, minat masing-masing eh. Macam saya, saya minat memang Mercedes ke Audi ke BMW macam tu. Okay, ada yang setengah orang, dia memang tak suka brand-brand ni. Dia orang memang tak pandang brand ni. Dia orang cakap brand Toyota lah brand yang paling padu. So kita ada juga Toyota Camry. Nampak ya kereta ni? Cantik tak? Cantik ke tak? Okey, ni kereta tahun 2009. Ni semua harga offer ya. Semua harga offer. Okey, kita ada Camry. Nombor plate 2809 ni. Ini kereta tahun 2006 ya. 2006 kami jual harga 25. Okey. Itu murah ke mahal? Mahal. Okey, yang ni memang murah sebab yang ni 2009, yang tadi tu 2006. Ini 2009, kereta cat cantik, lampu pun cantik, harga RM20,000 sahaja. RM20,000 sahaja bang. Tengok bodi dia. Kemas ah. Ini 2.4 liter V-spec. V-spec eh. So kereta ni luar memang cantik. So ni bahagian dalaman. Okey. Dalaman belakang tak ada masalah. So saya tunjuk eh, saya tunjuk, bukan tak tunjuk eh. So kalau macam ni tak nampak. So kalau kita angkat seat ni, so nampak ya dia punya kulit ni. Dia kurang sikit lah, kurang sikit. So nampak ya. Lain tak ada problem kat kereta ni. So dashboard ke pun masih okey, semua sikit-sikit tu ada. Lain tak ada masalah. Okey, dengan harga RM20,000 kita jual macam ni. Okey, kalau dalaman nak cantik, seat nak tukar ke nak buat balik ke, boleh. Okey, bagi RM22,000. RM22,000 saya bagi cantik dalam sekali. Ha, yang ni sekarang jual macam ni RM20,000 sahaja. Tahun kereta 2009, 2.4 liter full spec V-spec. Okey, V-spec. Kalau tak minat Toyota, kita ada Honda Accord tahun yang sama 2009, full spec, siap ada pedal shift. Dalaman warna hitam eh. Nampak ya? Kereta dalaman dia warna hitam. Okey, ada pedal shift. Okey, seat dia kurang-kurang sikit, ada kurang sikit lah. So nampak ya, dia ada crack-crack sikit, lain tak ada masalah. Harga RM20,000. Abang jangan risau ya. Beli dengan saya. Kalau ada problem, saya cakap ada problem. Kalau tak ada problem, saya memang cakap tak ada problem. So yang ni pun RM20,000. Dua-dua ni harga murah. Okey, yang ni pun tahun 2009, tapi harga kereta ni RM25,000. Okey, RM25,000, kereta ni luar dalam cantik. Okey, leather seat masih kemas, tak ada koyak, tak ada crack. Steering pun masih cantik. Ni kereta bawa sedap, aircon sejuk. Nombor plate kereta ni 9841. Harga
saya nak bagi RM25,000. Okey, yang hitam ni memang murah. Kalau tak nak 2.4, nak 2.0 liter, boleh ambil color gold ni. Okey, color gold ni tahun yang sama juga, 2009. Tapi yang ni 2.0 liter ya. Sebab 2.4 liter ada side mirror lampu, 2.04 dia yang model biasa tak ada. Okey, seat kereta fabric. Ah, kalau fabric jangan risau, seat tak ada koyak eh. Memang seat senang jaga, kereta dalam semua standard. Harga saya nak jual RM25,000. Kereta ni tak ada masalah ya, tak ada masalah. Semua ni tak ada masalah. Okey, semua ni murah ya, semua ni murah. Cuma yang ni saja mahal. Ah, nak review ke tak nak ni? Ni mahal ni. So, yang mana ada bajet lebih boleh beli kereta ni. Sebab ni barang memang barang yang paling padu, paling perfect. Okey, tengok bumper dia, bumper dia dah masuk bumper body part modulo. Okey, kita tengok dia punya rim AP Racing eh. Dia punya disc ni, disc besar yang lubang-lubang tu eh. Okey. So, size sport rim kereta ni 20 inci ya. 20 inci, tengok ya, rim dia sangat-sangat besar. Okey, so nampak ya. Tayar pun 4 tayar baru. So kereta memang kemas eh. Tengok ni. Okey, kita tengok kereta yang Honda Accord standard ni, nampak biasa-biasa. Ah, tengok yang hitam ni. Ini kereta memang mafia habis. Nombor plate 3373. So harga kereta ni RM37,000 ni agak keras lah. Nak kata murah tak, tapi agak mahal juga. Okey, kita tengok leather seat dia. Masih okey. So Android player ada, sound system semua ada, dia dah buat dah. So kita tengok bahagian belakang. Apa yang abang nampak semua kita bagi. Okey. So nampak ya, siap ada woofer. Ini woofer speaker pun 12 inci, tak silap besar eh. Okey. Woofer pun ada complete. So tengok bahagian belakang ni. Ha, walaupun kereta ni Honda Accord, tapi lampu belakang dia macam lampu BM eh. Lampu dia macam lampu BM ya. Okey, kereta kemas. Ha, tengok bahagian depan ni. Okey. Cukup garang eh. Lampu kereta ni memang cukup garang. Okey, lampu signal macam wildfire, lampu running eh. Okey, harga RM35,000 sahaja. Memang harga kereta ini dah cukup murah. Sebab apa? Kalau kita beli Honda Accord yang sebelah ni 25, okey, kita masuk sport rim 20 inci dengan tayar baru pun, harga dia pun dah 5-6K. Kalau kita tukar dia punya disc tu, harga dia sangat mahal. Tukar lampu depan dia 2,000, belakang 1,000 lebih. Okey, body part ni masuk lagi. Lepas tu masuk sound system, cat kereta ni cat baru, buat balik semua kos-kos dia pun, memang dah harga dia lagi lebih. Kereta ni memang mafia habis, garang habis, gangster habis. Tengok kereta ni pun takut dah. Ha, kalau kita bawa kereta ni, orang lain nak horn kita pun takut. Dia fikir 10 kali. Ini kereta siapa yang bawa ni? Ni macam macam geng-geng je. Ha. So kereta ni memang garang habis. Kereta hitam, rim hitam, lampu pun dia bagi hitam, logo pun dia bagi hitam, cermin pun dia bagi hitam, semua hitam eh. Ha, semua hitam. Okey. So yang mana nak pakai kereta macam ni boleh. Memang sedap kita pakai. Okey. Kalau yang mana takut nak pakai, jangan pakai, boleh pakai Honda Accord sebelah. Okey, kalau tak minat yang ni, kita ada Mitsubishi Lancer Sportback, kereta limited edition, tak banyak. Sekarang dekat Yuskar kereta ni tak lebih 5-6 biji eh. Okey. Dah kita cari pun memang susah. Yang mana orang nak jual 5-6 biji saja ada. Okey. So harga yang kita nak jual RM39,000. Kereta ni sangat-sangat cantik ya. Okey. Barang banyak ya, barang banyak. Ini bonet original Evo 10 eh, bukan local eh, aluminium eh. Okey, bonet original, bumper dia dah masuk Evo 10 punya bumper. Okey, sport rim ada. Ah, steering Evo 10 ori eh, steering Evo 10, siap ada pedal shift. Okey. Kereta masih cantik, mileage baru 127,000 saja, mileage rendah lagi. Semua cantik. Yang ni 2.4 liter eh. 2.4 liter.
My Wag. Harga RM39,000. Kalau rasa mahal, tak apa, ambillah RM35,000. Saya bagi special offer. Okey, kalau rasa mahal, ambil biru ni. Biru ni Proton Inspira ya, convert Mitsubishi, bumper Mitsubishi Evo, side skirt. Okey. Dah tukar bumper belakang Evo 10. Spoiler dah masuk Evo 10, exhaust kiri kanan dah tukar. Okey. Exhaust ada bunyi. Harga RM20,000 je. Bang, abang nak cari dekat mana bang? Ini bukan 1.8 liter ya. Ini 2.0 liter. Siap ada pedal shift. Leather seat. Okey. Cat kereta dah buat. Ada sport rim. Okey. Tapi ada sikit-sikit calar-calar tu adalah. So barang ni cantik ya. Masih cantik lagi. Harga RM20,000 ya. Myvi 1.3 pun saya jual RM20,000. Tu Myvi tu. Ah tu 20 lebih 1.5. 1.5 tu nampak luar tu. Itu pun jual 25. 1.3 pun Myvi RM20,000. Ini barang 2.0 liter, enjin Myvac, sport rim dah ada, body kit dah ada. RM20,000 ni hush untung. Siapa tengok video ni untung sangat. Kalau tak minat Proton Inspira, ambil ni FD. Honda Civic FD 2.0 liter tahun 2006. Yang tu 2011. So nak ambil tahun baru, ambil yang sebelah tu. Kalau nak Honda, ni 2006. Kereta cat baru buat. Cat kuning ni memang cat mahal kita buat ni. Okay. So macam biasa 2.0 ada pedal shift. So kereta masih okay lagi lah. Dalam dia pun cantik. Leather seat pun cantik. Nak komplain dekat kereta ni, bagi saya tak ada komplain. Harga dia kita nak jual RM30,000. Okay. RM30,000. Okay. Bumper dah masuk. Bumper Mugen RR. Siap ada body kit. Siap ada exhaust. Lampu belakang pun dah tukar. Okay. Spoiler pun Mugen punya. Okay. Kopi ori ya. Semua ada skru. Harga RM30,000 saja. RM30,000 sahaja bang. So macam mana? Ngam ke tak ngam? Okay, saya dah habis review kereta mewah. Okay, kalau rasa ni tak cukup mewah, nak lagi kaya, nak lagi mewah lagi, okay, terlebih mewah, kena ambil yang ni. Okay, BMW 7 Series ya. Ni bukan orang biasa-biasa ya. Ini barang bukan 500k, bukan 600k. Ini barang harga dia sangat mahal masa brand new keluar ya. Ni kereta import baru. Owner sebelum ni pun beli dekat Malaysia. Okay, bukan kereta Recon. Sekarang kita nak jual RM39,000 sahaja. Okay, kereta ni limousine ya. Limousine ni pintu belakang dia panjang. So nampak ya, ruang dia sangat luas. So kereta ni sangat cantik. Siap ada vacuum door. Harga RM39,000 sahaja. Okay, yang ni Rotec 3.0 liter tahun 2009. Kereta cukup power, cukup cantik. Harga RM39,000 saja. Okay, so itu saja. Kalau nak pakai kereta jimat, boleh ambil Toyota Corolla Altis. Harga RM25,000 sahaja. Kereta tahun 2009. Okay, yang ni saya nak jual RM25,000 saja. Kereta cantik ya, macam baru lagi. Okey, itu saja. Saya dah habis review. So yang mana berminat datang kedai, boleh test drive kereta. Kalau rasa ngam, boleh beli ya. So kereta kali ni memang kereta barang padu ya. So ni semua murah ya. A7 ni semua murah, A6 ni semua murah ya. Memang murah. Okey, barang kali ni semua cantik. Enjin, gearbox, jangan risau. Barang ni semua tak ada masalah ya. Memang tak ada masalah. Okey, so boleh percaya saya lah. Boleh percaya saya. Jangan ingat saya tak kencing. So barang ni semua barang padu. Okay, so yang mana berminat datang kedai boleh beli. So nombor telefon saya 017-2737-877. Assalamualaikum.